أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ان شاء الله نبدا المجلس من قراءه سوره الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين yang dikasihi Tuan Imam, Tuan Bilal, adik-adik jemaah muslimin, muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alhamdulillah pada malam ni kita bersama-sama lagi dalam sesi kuliah maghrib kisah Nabi-Nabi daripada Al-Quran Al-Karim yang mana malam ni kita akan bersama-sama melihat apa yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam Al-Quran Al-Karim mengenai Nabi Isa alaihissalam. Jadi insya-Allah kita akan baca sama-sama apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengenai dengan Nabi Isa pada malam ini insya-Allah. Kita telah sampai kepada uh, ayat pada malam ni kita akan baca uh, ayat yang ke Surah Maryam ayat yang ke-34 insya-Allah. 34. Auzubillahi insya minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim zalik a'is ibn maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun sanallahu 'azim saya baca satu ayat dulu kemudian kita akan sambung lepas daripada ini beberapa ayat yang lain tentang nabi isa alaihi salam jadi kita akan baca tentang nabi isa ni tidak semestinya daripada surah maryam tetapi daripada banyak surah-surah al-quran yang menceritakan tentang nabi isa alaihi salam tapi malam ni kita baca ayat yang pertama pada malam ni adalah berkenaan dengan Nabi Isa daripada surah Maryam. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan Zalika Isa bin Maryam. Yaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberitahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang kami ceritakan itu zalikal ladzi qasasnahu alayka min khabari Isa alaihi salam apa yang kami ceritakan kepada kamu itu wahai Muhammad adalah qaulal haqqi. Ah ha, jadi zalika Isa bin Maryam itulah cerita Isa bin Maryam. Ini sebagaimana yang telah kita baca sebelum daripada ni kisah uh, Maryam telah uh, melahirkan Isa dan kemudian dia telah pergi berjumpa dengan kaumnya membawa Maryam membawa Isa dan kemudian kaumnya menuduh Maryam ini menjadi perempuan yang tak bagus dan sebagainya dan kemudian Maryam telah menunjukkan memberi isyarat kepada uh, Nabi Isa yang masih kecil kemudian Nabi Isa pun bercakap yang telah kita baca pada minggu lepas apa yang dikatakan apa yang dicakapkan oleh Nabi Isa ketika dia masih kecil dalam buayan kita telah baca tiga perkara dalam apa ni ayat yang telah kita baca pada minggu lepas. Kita juga cerita pada minggu lepas orang-orang yang kecil budak-budak yang masih kecil yang baru dilahirkan tapi boleh bercakap. Kita ceritakan pada minggu lepas tiga orang. Ada setengah ulama kata empat orang. Tapi yang pastinya tiga yang disebutkan dalam hadis iaitu dalam Quran ada sebut Nabi Isa dan kemudian yang keduanya adalah Juraij dan kemudian yang ketiganya adalah budak daripada Najran. Jadi malam ni kita ni apabila Allah SWT ceritakan semua tentang Nabi Isa alaihissalam Allah Taala berkata zalika 'Isa bin Maryam itu semua adalah yang kami ceritakan tentang kepada kamu wahai Muhammad adalah cerita tentang Isa. Qaulal Haqqi. Qaulal Haqqi artinya adalah apa yang disebutkan itu adalah satu benda yang betul. Itulah yang betul. Maknanya Allah Taala siap-siap sebut dalam Quran bahawa apa yang disebut Quran ni adalah itulah yang betul. Sebab akan ada orang yang menipu, orang yang mengatakan itu dan inilah tentang Nabi Isa alaihissalam yang kita dengar pada hari ini. Setiap hari akan bertambah macam-macam perkara tentang Nabi Isa ni oleh orang-orang Kristian. Kita ni satu saja tak berubah-ubah. 1400 tahun dulu kita baca Quran, kita ikut Quran. Tapi orang-orang Kristian ini, mereka ini tak tahu nak ikut yang mana satu. Jadi akhirnya ikut padri mereka. Padri mereka kata macam tu. Mungkin tahun depan ubah lagi. Mungkin 100 tahun lagi ubah lagi. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata qaulal haqqil ladzi fihi yamtarun fihi yamtarun fihi yashkun ay yakhtalifun Ya inilah dia yang mana mereka ini berbagai bagai pendapat. Ada macam-macam pendapat. Allah Taala dah sebut dah yamtarun, yamtarun maknanya banyak orang Kristian ni sama-sama mereka pun tidak bersependapat maknanya. Yamtarun, mereka ini berbeza-beza pendapat. Maka ladillah an yataqiza min walad. Allah Taala sebut tidak layak bagi Allah. Maka an ay ayambari ma lahu wala yajuzu an yataqiza waladan tidak harus, tidak logik, tidak sepatutnya bagi Allah Ta'ala ini mengambil anak. Subhanah, Maha Suci Allah. Jadi Allah Ta'ala terangkan perkara ni pasal ambil anak, kalau Nabi kalau sebut pasal Isa, akan sebut pasal anak. Sebab zaman Nabi pun dah ada dah benda ni. Maknanya bukanlah benda tu tak wujud zaman Nabi ni. Bukanlah Nabi tak tahu, bukan orang Arab tak tahu. Semua orang Arab pada masa tu dah tahu dah. Bahawa kalaulah ni maknanya baru 600 tahun 600 tahun selepas daripada Nabi Isa dah karuk-maruk dah berlaku dah sekarang ni dah 20-26 2026 hari ni maknanya lagi lah banyak karuk-maruk mereka ni jadi kalau 600 tahun dah karuk-maruk dah kalau mereka ni yam tarun Allah Ta'ala kata Allazi fihi yam tarun jadi lagi banyaklah sekarang ni. Jadi apa yang mereka kata tentang Allah, apa mereka kata tentang Nabi Isa, maka nalil maka nalillah yang yattakhiz walad. Mereka kata Allah Taala ni ada anak. Subhanah Allah Taala kata maha suci Allah. Iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah Subhanahu wa Taala ni maha suci dia, tak logik, tak patut. Kerana Allah Ta'ala ni, kalau dia nak apa-apa, kenapa perlu ambil anak? Kenapa dia ni iza qada amran apabila dia nak sesuatu fa in nama yakul lahu kun fayakun Allah Taala hanya berkata kun fayakun kenapa mesti ada anak jadi ada anak ni orang nak orang ada anak ni nak buat apa nak buat bermain nak suka-suka rasa bahawa ada keturunan macam-macam orang ada anak ni orang yang usahalah kan orang yang usaha nak dapatkan anak tak ada anak nak dapatkan anak dia pergi buat tu perubatan tu kan bukan sepuluh ringgit ah bukan seratus ribu bayaran dia cuma di Brunei ni mungkinlah percuma saya tak tahulah tapi kalau di tempat saya dalam dua puluh ribu lebih RM dua puluh ribu RM nak dapatkan tapi tak mesti dapat kadang-kadang ha, berjaya kadang-kadang tak berjaya di Singapura saya tak tahu berapa ribu Ah ha, jadi maknanya susahnya orang nak dapat anak ni jadi kenapa orang nak dapat anak sangat ni? Nak anak sangat? Itulah yang saya sebutkan tadi tu. Macam-macam sebab lah. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala kenapa perlu anak? Sedangkan Allah ta'ala dia nak buat apa-apa? Fa'innama yakululahu kum fayakul. Allah ta'ala hanya kata kun maka dia akan jadi. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala kata Inna masala Isa indallahi kamasali Adam. Dalam ayat yang lain Allah subhanahu wa ta'ala sebut. Ini dalam ayat eh ya, cerita pasal Maryam lagi ni Allah Subhanahuwataala surah Maryam Allah Taala kata contoh Isa ini in inna ma sala isa in kama sala adam sama seperti Nabi Adam. Kalau ikut Nabi Adam ni daripada apa? Daripada tanah. Malaikat diperintahkan oleh Allah Subhanahuwataala ambil tanah. Diceritakan dalam tafsir Al-Qurtubi dan juga Ibnu Katsir disuruh ambil anak disuruh ambil tanah daripada tujuh tempat akhirnya dibuatlah dibentukkan Allah Taala yang bentukkan bentuk kita ni ada kepala ada telinga ada hidung ada mata ada rongga dalam tu kemudian dalam badan tubuh tu ada jantung ada hati macam-macam ada jadi semua tu adalah Allah adalah yang bentukkan kita ini kemudian itu dipanggil yusawwirukum Allah Taala lah yang yusawwir membentukkan kamu Kemudian selepas daripada itu maka. Jadi kalau ikutnya panjang cerita juga nak buat Nabi Adam ni. Tapi sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala boleh buat dengan kun fayakun. Tapi kenapa dibuat macam tu? Macam itulah juga Allah Taala sebut dalam Quran dijadikan apa ni uh, bumi dijadikan uh, langit uh, dalam setiap yang enam hari. Kenapa enam hari? Tak boleh ke buat dalam masa sekelip mata? Boleh. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala disebutkan oleh ulama nak mengajar manusia kena buat sesuatu dengan berhati-hati. Bukan Allah Taala tak boleh buat. Jadi Allah Taala kata sini inna masala in indallah kama sali Apa payah sangat nak fikir. Sampai apabila Isa ini tak ada ayah. Jadi orang-orang Kristian pun pening fikir. Perkara tu pun susah nak fikir. Mereka ni percaya apa kepada Tuhan tak tahulah. Mereka tak yakin pada Tuhan ke? Mereka tak apa? Sebab mereka pening-pening fikir supaya logik sikit Nabi Isa ni sebab dia tak ada ada mak tapi tak ada ayah jadi ayah dia adalah Tuhan. Ha, nah, macam tu gaya dia fikir. Allah Ta'ala kata tidak. Inna masalah Isa inda Allah kamasali Adam. Nabi Isa ni sama saja dengan Adam. Khalaqahu min turab. Adam ni Allah Ta'ala jadikan daripada turab tanah. Summa qala lahu kum fayakun. Kemudian Allah Ta'ala kata jadi-jadi dia. Bentuk dia macam mana? Al-Hakmir Rabbik. Allah Ta'ala kemudian kata, Kebenaran itu daripada Tuhan kamu. Fala takum minal mumtarin. Jangan kamu jadi orang yang ragu-ragu. Maksud sini, Ialah, Apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkata satu benda, Maka kenapa kamu ni fikir-fikir pening-pening kepala lagi? nak percaya. Susah sangat nak percaya. Kena fikir lagi. Kalau manusia kata, manusia yang memberitahu kepada kita, mungkin kita fikir kalau kita rasa tak logik. Tapi kalau Allah Ta'ala yang memberitahu kepada kita sesuatu, kenapa kita mesti fikir lagi? Mesti betul. Sebab Allah Ta'ala tidak menipu. Ha, nah, jadi sepatutnya bila Allah Ta'ala cerita kita sesuatu dalam Quran tu, ambil je. Payah sangat. Kemudian seterusnya perkara yang seterusnya yang disebutkan oleh ulama di sini adalah Isa ya'muru bi ibadatillah wahdah. Poin seterusnya yang kita nak tengok tentang Nabi Isa ni adalah Nabi Isa ni dia telah menyuruh Bani Israel pengikut-pengikutnya orang yang beriman kepada mas, iman kepadanya pada masa itu supaya beribadat kepada Allah sahaja. Ha, itu. Bukan ibadat kepada dia. Kalau sekarang ni orang putih orang Kristian tak tahulah telatah ter terkira tersebut ter apa dia kata Jesus Jesus. Ha. Apa benda Jesus tak tahu dia pun tak tahu mungkin macam kita setengah orang Islam ada juga dak. Insya-Allah insya-Allah. Insya-Allah insya-Allah insya tak tahu makna apa insya-Allah tak tahu. Tapi kalau berjanji insya-Allah. Ha, kalau tengok sesuatu yang pelik masya-Allah. Kalau tu apa benda lah macam-macam lagi. Ha, ini kita tak nak jadi macam orang Kristian. Bukan Janganlah kata pula saya kata orang yang kata insyaAllah tu Kristian bukan Tapi maksudnya Orang-orang Kristian -orang pada hari ni tu Dia Jesus oh my god lah macam-macam lah tu Dia dah jadi OMG ni Dia dah jadi macam Terkeluar di mulut lah Dia tak tahu pun dia sebut apa tu Dia ingat pada Tuhan ke? Dia ingat Nabi Isa ke? Tidak Tapi perkataan itu Yang datang-datang tu pada mulut orang-orang Kristian -orang tu Dan ada juga setengah orang-orang Islam yang gatal mulut Nak ikut juga oh my god tu dia sebut ni, Jesus-Jesus tu sebab bagi dia dulunya Nabi Isa tu adalah Tuhan. Jadi nak sembah mana satu saya pun pening lah tak tahulah kan. Itu tak kena tanya dia lah. Kan dia kata tiga dalam satu, satu dalam tiga tak tahu mana satu. Nak sembah Tuhan mana? Tuhan Jesus ke? Tuhan Maryam ke? Mary ke? Tuhan Allah ke? Tak tahu. Sebab dia pun pening jadi biarlah dia pening. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita sebenarnya Nabi Isa ini dia tidak pernah menyuruh orang supaya menyembah diri dia. Tapi hanya kena sembah Allah Taala saja. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam surah Maryam lagi ayat 36. Wa innallaha rabbii wa rabbukum Wahai Bani Israel semua. Tuhan kita adalah Allah. Tuhan aku adalah Allah, Tuhan kamu adalah Allah. Fa'buduh, kamu hendaklah beribadat kepadanya saja, tunduk kepadanya saja, bukan tunduk kepada aku. Haza siratun mustaqim. Inilah dia jalan yang lurus. Jadi jalan yang lurus ni, ihdinas siratal mustaqim yang kita baca tu adalah bukannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja sebut perkara ni. Tapi disebutkan oleh semua nabi-nabi. Jadi jalan yang lurus siapa? Iaitu jalan yang dibawa oleh nabi-nabi. Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim Nabi Musa, tak kiralah semua Nabi-Nabi membawa siratun mustaqim. Cuma umat dia lepas daripada tu yang bawa jadi tak mustaqim. Jadi menyeleweng lah. Okay. Kalau mustaqim ni lurus. Sirat mustaqim jalan yang lurus. Tapi dia akan bawa kepada jalan yang tak lurus ni banyak. Nabi SAW kata umat aku ni akan berpecah kepada lebih 70. Lebih daripada 70. Nah umat Yahudi pun sama juga. Umat Kristian pun sama juga. Jadi maknanya kita tak boleh katalah maknanya umat Islam ni, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tidak akan berpecah. Berpecah juga. Jadi kita lah yang mesti ikut jalan yang lurus tu. Haza siratun mustaqim. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala cerita lagi tentang orang-orang Kristian ini berbeza-beza pendapat pula. Mereka bergaduh. Tadi kita sebut Orang-orang Kristian ni yam tarun. Mereka ni berbeza pendapat. Macam ni ada yang kata macam ni. Yam tarun tu maknanya yakhtalifun firro'i. Iaitu berbeza pendapat dalam pandangan-pandangan. Poin seterusnya yang Allah Ta'ala sebut adalah Al-ikhtilaf ahli kitab fi Isa alaihi salam. Orang-orang ahli kitab ni mereka ni berbeza tentang Nabi Isa. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman Fakhtalafal ahzabu min bainihim Fawailun lillazina kafaru min mashhadi yaumin azim. Tu yang saya baca tu adalah daripada surah Maryam juga. surah Maryam juga. Allah Subhanahu wa taala kata, "Faqtalafal ahzab." Al ahzab di situ kalau ikut maknanya, terjemahannya al ahzab adalah kumpulan-kumpulan. Ha, puak-puak itu. Itu al ahzab. Ada satu peperangan di zaman Nabi nama dia peperangan Ahzab. Sebab apa nama dia peperangan Ahzab? Ha, peperangan tu nama dia peperangan Ahzab ataupun dipanggil sebagai peperangan Khandaq. Ghazwatul Khandaq ataupun Ghazwatul Ahzab. Nama dia Ahzab kerana sebelum daripada Ahzab ini ada dua peperangan besar iaitu peperangan Badar dan juga peperangan Uhud. Eh, orang Islam berperang. Tapi masa peperangan Badar, orang Islam berperang dengan orang-orang Quraisy Mekah sahaja. Satu kelompok sahaja. Bila peperangan Uhud, berperang orang Islam dengan orang Mekah juga. Quraish Mekah. Orang musyriki Mekah. Tapi bila masuk peperangan Ahzab, dia bukan perang dengan orang Mekah. Tapi dia berperang dengan banyak. Banyak kumpulan. Yang berperang dengan orang Islam pada masa itu. Iaitu yang pertama sekali, mestilah orang-orang Quraish Mekah tu. Tapi yang kedua juga ada Bani Ratfan. Bani Ghatfan ni satu bani, satu kumpulan yang besar dia ni. Berasal daripada Najat. Najat ni kawasan Riyadh sekarang ni. Jadi dia datang ke Madinah. Sebab apa? Sebab ditipu ha, oleh orang-orang Mekah, ditipu oleh orang, -orang Yahudi ni. Ha, dia kata kita mesti hapuskan Muhammad ni. Sebab Muhammad ni kalau hidup susah. Jadi akhirnya mereka kumpul ramai-ramai. Ada lagi kabilah-kabilah daripada orang-orang Arab Badui. Yang datang ramai-ramai. Datang ke situ, dipanggil Ahabis. Dipanggil. Ahabis ni ialah orang-orang badui yang berada di tanah Arab tu lalu berkumpul semua. Jadi sebab itulah dipanggil peperangan tu peperangan Ahzab. Jadi Ahzab ni mana banyak kumpulan. Jadi dalam Al-Quran ini, surah Maryam ni, Allah subhanahu wa ta'ala sebut, فَقْتَلَفَ الْأَحْزَابِ Ay, tafsir kata, اِقْتَلَفَ قَوْلِ أَحْلِ kitab فِي عِيْسَى ba'da bayani amrihi wa wuduhi halihi. Dah jelas dah bahawa Nabi Isa ni macam ni dan macam tu. Allah Taala jelas dah. Tetapi orang-orang ahli kitab ni ni iaitu orang Kristian dan juga Yahudi, mereka ni berbeza-beza pendapat. Ikhtalafa qauli ahli kitab. Mereka kata apa? Wa innahu abduhu wa rasuluh wa kalimatuhu alqahu ila Maryam wa ruhu minhu. Itu kepercayaan orang Islam adalah Nabi Isa ni adalah anak Maryam. Tak ada masalah. Dia manusia macam biasa. Eh, dia ada daging, dia, mak dia makan apa-apalah makan. Lepas tu dia ni dahaga, dia ni demam, dia ni ada badan, dia guna oksigen. Macam manusia lah manusia. Sebab dia ni manusia. Ma Nabi Isa ni, ni. Bukannya Tuhan. Tetapi dia kata, Fazahab, Fazahabah Jumhurul Yahud. Ha, ni orang-orang Yahudi pula. Jadi kita kata tadi, berbeza pendapat ni, Ahzab tadi ni adalah orang Yahudi dan juga orang Kristian, ahli kitab. Mereka macam-macam pendapat tentang Nabi Isa ni. Fazah bajumhurul Yahud. Ada setengah-setengah daripada orang-orang Yahudi ni, dia mengatakan bahawa annahu waladu zina. Dia mereka mengatakan orang Yahudi kata apa? Orang Yahudi kata Nabi Isa ni anak zina dia kata. Maknanya Maryam ni ni mesti ada ayah. Mana boleh tak ada ayah. Jadi siapa ayah dia? Ayah dia adalah gembala mana-mana tu. Jadi Maryam ni pergi main dengan siapa-siapa lalu dapat anak. Ha, jadi anak dia nama Isa. Ada setengah daripada mereka waqalu kala sihrun. Dan setengah orang Yahudi pula kata bahawa apa yang dia bercakap tu macam mana dia boleh bercakap masa kecil. Kemudian macam mana dia boleh bercakap benda-benda yang uh, yang kita panggil mukjizat. Tapi orang Yahudi kata semua yang Nabi Isa cakap tu adalah sihir. Ha, jadi pelik-pelik dia cakap. Contohnya apa yang dia buat iaitu menghidupkan orang mati. Iaitu menjadikan orang-orang yang buta nampak. Memberitahu apa yang ada di rumah dan macam-macam lagi. Ha, memberitahu apa di rumah ni macam macam Tok Bomoh, setengah-setengah Tok Bomoh lah. Ha, dia boleh tahu, dia kata ni rumah kamu ni ada macam ni, ada ni pintu macam ni. Ha, saya pun pernah kena. Masa saya dulu, muda-muda dulu. Pergi ke Tok Bomoh, seorang Tok Bomoh tak pernah datang pun rumah saya. Tapi dia boleh tahu rumah saya ni macam ni, macam ni, macam ni. Ah ha, dia kata jin ni duduk di sini. Dia kata. Ha, pandai pula dia cerita. Jadi maknanya setengah-setengah tu, bomoh tu duduk di mana? Nuh, dalam hutan di Borneo. Tapi nu, dia boleh tahu gunung apa yang berlaku di Rusia macam-macam. Siapa yang beritahu pada dia tu? Ha, tu jin dia. Adalah jin dia tu. Jadi maknanya benda tu boleh. Jadi kata orang-orang Yahudi, Nabi Isa ni adalah sihir. Dibawa sihir. Zaman tu memang kuat sihir. وقال طائفه اخرى ada satu golongan orang-orang Yahudi lagi kata apa inama tukallimullah Allah taala yang menjadikan dia bercakap kata kata waqala akharun innahu ibnu Allah kata orang Yahudi setengah Yahudi kata dia ni memang anak Tuhan waqala akharun innahu salisus salasa kata lagi setengah orang Yahudi setengah orang Kristian pula iaitu Nabi Isa ni adalah satu dalam tiga tiga dalam satu Ah ha, itu dipanggil salisus salasah. Salisus salasah ni tiga, satu daripada tiga, tiga daripada satu. Ah ha, lah sekarang. Jadi maknanya benda ni dah berlaku di zaman nabi. Dalam Quran pun ada sebut. Mereka mengatakan Nabi Isa ni salisus salasah. Satu daripada tiga, tiga daripada satu. Wa qawla akrun huwa Abdullah wa rasuluh. Tapi ada juga orang-orang Kristian dan juga orang Yahudi ni yang mengatakan bahawa memang Nabi Isa ni adalah hamba Allah dan juga rasul Allah. Nah, itu yang betul. Cuma berapa kerat tu kita tak tahulah. Sebab orang-orang orang Yahudi orang Kristian orang orang sekarang ni memang macam-macam. Ada Protestan, ada Katolik, ada Anglican, ada Evangelist, ada apa lagi? Oh. Ada Methodist, ada ada macam-macam oh. ada. Mormon ada. Macam-macam orang -macam, Kristian ni. Kristian sendiri yang ni jadi Nabi, yang ni kata Nabi ni, yang ni ada kitab dia ni. Macam-macam. Lah, Kristian -macam. tu lebih dahsyat. Kalau kita kata, ada orang kata, oh Islam pun macam tu juga. Islam ni mazhab, mazhab fiqah. Mazhab fiqah syafi'i Hanafi tu tak berbeza dari segi akidah. Kita akidah sama. Dia ni akidah lain. Mengatakan Nabi Isa macam ni, macam ni, macam ni. Itu pendapat-pendapat yang saya telah telah ambil daripada kitab ni. Wa hadza huwa qaulul haqqi allazi arsyadallahu ilaihi almu'minin. Apa yang terakhir tadi? Nabi Isa ni adalah dia adalah hamba Allah, dia adalah rasul. Nah, itulah yang betulnya. Ini. Inilah pendapat dia kata pendapat yang betul. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata lagi fawailul lil ladzina kafaru mim mashhad yawmin azim. Allah taala kata fawailun. Ha, nah, wailun ini maknanya celaka. Ataupun wailun, wailun ini setengah pendapat kata ialah satu lembah dalam neraka makna celaka juga lah celaka masuk neraka lah gitu ha. jadi kalau kita baca dalam wailun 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 yauma izin lil mutafifin ah ha. itu makna celaka tu celaka ataupun neraka bagi orang-orang yang begini dan begini jadi Allah Subhanahu wa taala sebut ni kepada orang-orang Yahudi ni wailun lil lazina kafaru min mashhad yaumin azim celakalah bagi orang-orang yang kafir Orang kafir siapa sini? Maksud orang kafir sini adalah orang-orang yang mengatakan kepada Nabi Isa ni macam-macam, yang tak betul. Satu saja yang betul. Yang tak betul tadi, banyaklah. Ada yang kata anak zina, ada yang kata dia sehir, ada dia kata macam ni, ada yang kata anak Tuhan, ada yang kata satu daripada tiga, tiga daripada satu. Semua tu adalah, semua tu kafir. Inilah yang disebut, فَوَيْلُ lil زِينَكَ kafaru. Celakalah, nerakalah bagi orang-orang yang kafir yang mengatakan Nabi Isa tu macam tu min mas'had yaumin azim iaitu hari kiamat ah daripada hari kiamat kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebut Allah taala mengatakan kepada ahli kitab ni kepada orang-orang Kristian dan juga orang Yahudi ahli kitab eh Allah taala sebut dalam ayat yang kita baca ni surah an-nisa surah an-nisa ayat 171 ya ahlal kitab la taglu fi dinikum wala taqulu 'alallahi illa alhaq Allah Taala kata dalam surah An-Nisa jadi kita ambil ni macam-macam eh kita ambil sini ambil sini macam-macamlah jadi saya ikutlah apa yang disebutkan uh, dalam kitab ni uh, dia ambil ini sebab apa kisah Nabi Isa ni terlalu banyak dalam Quran kalau kita nak baca kita memang pening jadi banyak sangat jadi dia akan ambil sini petik-petik beberapa ayat-ayat untuk menjadi pedoman kita lah supaya kita faham kisah Nabi Isa alaihissalam Allah Subhanahu wa taala pernah berkata dalam satu tempat Allah Taala kata ya ahlal kitab wahai orang-orang Kristian dan Yahudi la taglu fi dinikum jangan kamu melampau dalam agama kamu melampau ni macam mana melampau ni jadi yang dikatakan taglu taglu ni ialah tajawazul haddi wal makna kama zakarahul mufassirun Ghala al fi Isa alaihi salam hatta qazafu ummuhu Maryam bizina. Itu maksud dia. Maksudnya wahai ahli kitab jangan kamu melampau wahai orang Yahudi jangan kamu kata yang bukan-bukan kepada Maryam. Jangan kamu kata yang bukan-bukan kepada Maryam. Itu satu. Satu yang dibuat oleh ahli kitab. Jadi kita akan sambunglah akan datang lagi apa dia yang orang-orang Yahudi dan Kristian ni mengata kepada Nabi Isa ni. Ha, ah, itu panggil taglu. Taglu tu yang yang Allah Taala sebut dalam surah Nisa nisa ayat 171. La taglu jangan kamu melampau. Jadi apa maksud melampau? Nombor satu tadi ialah kita dah sebut. Jadi insya-Allah kita akan sambung lagi akan datang aku qouli azza wa sallallahu la azim ali wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>